ke Perlis untuk cerita pagi manfaat pakej ransangan ekonomi prihatin rakyat bersama rakan penyampai Wan Muhammad Ryan Rohida. Silakan. Terima kasih rakan setugas di Angkasa Puri. Usaha memajukan industri kraftangan sering digema dan seringkali diperkatakan, dan usaha kecil-kecilan ini mendapat banyak perhatian terutama sekali menerusi inisiatif pakej ransangan ekonomi rakyat prihatin untuk orang kelainan upaya yang juga penggerak ekonomi di dalam negara kita. Bersama-sama saya Encik Roslan bin Bidin, orang kelainan upaya prihatin dan pengusaha kraftangan. Selamat pagi Encik Roslan. Alhamdulillah. Pagi. Baik, Cik Roslan. Apa lagi bantuan yang diterima selain daripada pakej ransangan ini? Alhamdulillah, saya banyaklah menerima bantuan-bantuan daripada pihak kerajaan. Sepertinya bantuan sebanyak RM3,000 untuk menjana ataupun menambah ekonomi, menambah modal dalam bidang perusahaan kerah ni. Dan juga saya ada jugalah menerima RM sebanyak RM1,800 berupa juga bantuan prihatin daripada pihak kerajaan untuk menambah modal dalam perniagaan saya. Dan alhamdulillah juga pada sebelum Aidiladha baru-baru ini, Duli Yang Cik Amat Mulia Tuanku Raja Muda Perlis selaku Yang Dipertua Ma'in berangkat sendiri meninjau perusahaan saya di Bengkir ini, dan Baginda juga berkenanlah memberikan sedikit sumbangan kepada saya untuk menambah modal dalam perniagaan saya. Baik, Cik Roslan. Sebelum dan selepas, beza bantuan prihatin dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan. Mungkin sebelum ini, dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan, kena dulu rumah dan macam mana sebelum dan selepas bezanya menerima bantuan ini, Cik Roslan? Sebelum PKP, saya banyaklah mengadakan jualan di mana saya ada mendapat peluang untuk membawa produk-produk saya ke pasar tani di Taman Senar Indah Kanga, dan saya juga ada mengadakan jualan di market ataupun pasar besar Kanga seminggu dua kali. Dan semasa PKP ini, perniagaan saya agak banyak yang terjejas kerana terpaksa duduk di rumah, dan ditambah pula dengan bebanan bahawa ada seorang kawan saya yang juga merupakan OKU Penyihatan menyuarakan hasrat untuk kembali ke bidang kraftangan. Jadi mau tak mau saya terpaksalah menerima produk beliau untuk dipasarkan, dan alhamdulillah itulah yang dikatakan doa ni adalah senjata bagi orang mukmin. Jadi hasil doa daripada semua pihak, Allah memudahkan saya. Dan semasa dalam era PKPB ini, saya dah mula menampakkan hasilnya, di mana pada ketika itu pihak kraftangan Malaysia mengadakan ataupun menyediakan satu ruang di Facebook yang bernama E-Craft Bazaar, dan di situlah saya mempromosikan produk-produk saya, walaupun saya terpaksa menghadapi berbagai-bagai halangan dan juga rintangan, maklumlah dengan penglihatan yang agak terhad ni. Jadi
saya terpaksa lah menghadapi kerenah-kerenah daripada pelanggan dan sebagainya. Tapi alhamdulillah itu semua dapat saya hadapi dengan bantuan sahabat-sahabat dan juga ibu saya sendiri yang menjadi mata kepada saya, dan termasuk juga bantuan daripada pegawai-pegawai kerajaan yang sungguh prihatin terhadap kami OKU ini. Baik, Cik Roslan, apa harapan Cik Roslan kepada kerajaan khususnya bagi membantu orang kelainan upaya di negara kita? Harapan saya hanyalah satu, saya walaupun kami warga OKU, bukan simpati yang saya mohon, bukan belah kasihan yang kami mohon, tapi cukuplah kadar untuk kami diberikan peluang, peluang dan juga dorongan, di mana peluang kami untuk memasarkan produk-produk kami dan peluang-peluang perniagaan untuk kami, dan juga jika ada peruntukan-peruntukan daripada pihak kerajaan, juga sangatlah saya harapkanlah, sebab sebab kami ini bukanlah di kalangan orang-orang yang berkemampuan. Jadi kalau ada peruntukan tu amat-amat dialu-alukanlah. Baik, terima kasih Syed Roslan. Terima kasih untuk anda yang menonton Selamat Pagi Malaysia pagi ini. Dan juga kalau kita dapat tengok di belakang ini, ini antara produk-produk yang dihasilkan oleh orang kelainan upaya, dan ini antara juga pemangkin ekonomi dalam negara. Saya bertugas untuk anda bersama dengan juru kamera Sukairi Azwar Kadir untuk RTM. Terima kasih rakan setugas.